Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, hari ini kita akan belajar tajuk bank pusat. Bank pusat juga dikenali sebagai Bank Negara Malaysia. Okey, bank, bank Negara Malaysia ni terletak di Kuala Lumpur. Dia telah ditubuhkan pada 24 Januari tahun 1959. Okey. Jadi hari ini kita nak tumpukan kepada lima peranan utama Bank Negara Malaysia. Okey, peranan yang pertama adalah mengeluarkan mata wang. Okey, maksudnya kat sini duit syiling dan duit kertas ringgit Malaysia yang kita gunakan adalah dicetak oleh bank pusat. Okey. Pihak-pihak lain tidak diberi kebenaran langsung untuk mencetak duit. Okey, peranan yang kedua adalah untuk mengawal kestabilan nilai mata wang. Okey, mengawal kestabilan nilai mata wang, kita boleh lihat dari segi dua aspek. Yang pertama kita lihat dari segi kuasa beli masyarakat, okey. Kuasa beli ni maksudnya ialah kemampuan untuk membeli sesuatu barang dan perkhidmatan. Okey, contohnya, kita ada duit sebanyak RM10 dan kita nak membeli pen yang berharga RM2. Jadi kita akan dapat membeli 5 batang pen. Tetapi jika harga pen tersebut naik kepada RM5 sebatang, kita hanya dapat membeli 2 batang pen sahaja. Jadi ini menunjukkan apabila harga naik jumlah barang dan perkhidmatan yang kita dapat beli semakin sedikit. Okey dan ini menunjukkan kuasa beli kita turun. Okey. Keadaan di mana harga barang naik secara berterusan dalam ekonomi ini dikenali sebagai inflasi. Okey, aspek yang kedua kita lihat dari segi nilai mata wang asing. Okey. Mata wang asing di seluruh dunia termasuk di Malaysia dibandingkan dengan US dollar eh dolar Amerika Syarikat. Ini kerana dolar Amerika Syarikat digunakan secara meluas di seluruh dunia. Okey, jadi ada tiga kaedah bank pusat nak menstabilkan nilai mata wang. Kaedah yang pertama adalah mewujudkan sandaran minimum Sandaran minimum ni maksudnya setiap kali bank pusat hendak mencetak duit, dia akan menyimpan rizab. Yang rizab tu maksudnya ialah simpanan dalam bentuk emas ataupun rizab antarabangsa. Okay, biasanya dalam mata wang US dollar. Okey, sebagai contoh, kalau dia nak cetak duit RM100, jadi dia akan simpan result sebanyak RM80.58. Okey, jadi kalau dia nak cetak RM1,000, jadi dia akan simpan sebanyak RM800.58. Okey, jadi... Bila masakah result ini akan digunakan? Okey, result ini akan digunakan untuk menyelesaikan masalah kejatuhan nilai ringgit Malaysia. Okey, contohnya apabila nilai ringgit Malaysia kita jatuh, bank pusat akan membeli ringgit Malaysia dalam pasaran dengan cara menjual rizab dalam US dollar tadi. Okey. Jadi kita balik pada hukum permintaan dan penawaran yang kita dah belajar pada bab 2 apabila permintaan ringgit Malaysia melebihi daripada uh, penawaran ringgit Malaysia dalam pasaran jadi nilai ringgit Malaysia akan naik semula dan nilai ringgit Malaysia kita akan di, dapat distabilkan okey yang ketiga adalah untuk mengawal inflasi Okey, mengawal inflasi ni maksudnya adalah Okey, bank pusat akan menggunakan lima alat dasar kewangan ya, yeah, iaitu dah rizab berkanun, rizab tunai, syarat sewa beli, kadar faedah dan juga surat jaminan kerajaan. Okey, untuk menyelesaikan masalah harga barang yang naik secara berterusan ini. Okey, yang ini nanti kita akan belajar lagi lanjut semasa tingkatan lima. Okey. Sekarang kita tengok okey dalam ni okey kita tengok ni adalah gambar governor bank negara yang lama eh. Okey, sekarang kita tengok governor bank negara yang baru. Okey, ini adalah governor bank negara yang baru yang sekarang eh iaitu Datuk Nor Syamsiah Muhammad Yunus. Okey, kita sambung balik tajuk tadi fungsi bank pusat yang seterusnya yang ketiga adalah sebagai juru bank kepada kerajaan okey juru bank kepada kerajaan yang pertama adalah kerajaan bertindak sebagai pentadbir akaun keri sorry bank pusat bertindak sebagai pentadbir akaun kerajaan okey di mana bank pusat menguruskan dua jenis akaun iaitu akaun kewangan dan juga akaun pinjaman dalam akaun kewangan ini mencatatkan semua bentuk hasil dan perbelanjaan kerajaan eh hasil ni maksudnya dari segi kutipan hasil cukai langsung cukai tak langsung dan juga hasil bukan cukai Okey, perbelanjaan ni ada dua iaitu perbelanjaan mengurus dan perbelanjaan pembangunan. Okey, yang kedua akaun pinjaman. Okey, dekat sini dia akan rekodkan semua pinjaman yang dibuat oleh kerajaan daripada dalam negara dan juga daripada luar negara. Okey. Jadi bank pusat juga akan menerima wang yang dibayar kepada kerajaan. Dan dia juga melakukan pembayaran bagi pihak kerajaan. Okey, yang kedua adalah memberi pendahuluan sementara, maksudnya kat sini jika kerajaan menghadapi masalah kewangan, jadi bank pusat boleh memberi pendahuluan kepada kerajaan dan kerajaan kena bayar balik dalam masa tidak lewat daripada 3 bulan. Okey. Yang ketiga adalah mengurus hutang negara. So peranan kerajaan di sini adalah untuk mendapatkan sumber-sumber pinjaman bagi pihak kerajaan sama ada dari dalam negara dan juga daripada luar negara. Okey. Dari dalam negara, contohnya Bank Pusat akan mendapatkan pinjaman melalui penjualan bil pembayaraan dan juga surat jaminan kerajaan kepada masyarakat dan juga institusi kewangan okey kemudian bank pusat juga menerbitkan sijil pelaburan kepada institusi-institusi kewangan Islam okey semua tajuk ni kita akan belajar lebih lanjut nanti semasa dikatan 5 okey seterusnya adalah memberi nasihat pelaburan jadi dekat sini bank pusat akan memberi nasihat kepada kerajaan. Okey, bila kerajaan nak buat satu projek pelaburan, so dia akan tengok manakah projek pelaburan yang menguntungkan, yang mana yang tidak menguntungkan. Jadi dia akan memberi nasihat kepada kerajaan dari semasa ke semasa. Okey. Yang seterusnya adalah mengurus pertukaran asing. Okey, jadi dekat sini Bank pusat akan memastikan rizab antarabangsa sentiasa mencukupi. Okay. Dan dia juga akan memastikan nilai mata wang kita sentiasa dalam keadaan stabil. Okay. Okay. Fungsi wang yang terakhir adalah sebagai juru bank kepada kerajaan. Okey. Yang pertama, bank pusat akan menyediakan akaun penjelasan antara bank. Okey. Setiap bank perdagangan ni dia ada akaun penjelasan di bank pusat, okey. Ha contohnya RHB, Alliance Bank, CIMB, Public Bank, Maybank, semua ni ada akaun penjelasan di bank pusat. Jadi apa kegunaan akaun penjelasan ni? bila dia orang nak menjelaskan bayaran hutang antara bank. Okey contohnya Alliance Bank nak menjelaskan hutang kepada CIMB melalui cek. Jadi semua urusan ini akan dibuat dalam akaun penjelasan antara bank di bank pusat. Okey, yang kedua adalah menjaga rizab berkanun. Rizab berkanun ni maksudnya ialah simpanan wajib bank perdagangan di bank pusat. Okey, kadar rizab berkanun semasa adalah 4%. Okey, maksudnya dekat sini setiap RM100 yang dimiliki oleh bank perdagangan dia perlu simpan RM4 di bank pusat. Okey. Jadi perubahan kadar rizab bekanun ini akan memberi kesan kepada bank perdagangan untuk memberi pinjaman. Maksudnya kalau ke, a, bank pusat me, menaikkan rizab bekanun jadi keupayaan bank perdagangan untuk memberi pinjaman akan berkurang. Sebaliknya apabila bank pusat menurunkan rizab bekanun Okey, keupayaan bank perdagangan untuk memberi pinjaman akan semakin meningkat. Okey, last sekali adalah bank pusat bertindak sebagai sumber pinjaman terakhir kepada bank perdagangan. Okey, maksudnya kat sini jika bank-bank perdagangan ni tadi ada masalah kewangan, dia boleh mendapatkan pinjaman sementara daripada bank pusat. Okey. Jadi itu sahaja tajuk Bank Pusat pada hari ini. Kita jumpa pada tajuk seterusnya iaitu tajuk Bank Perdagangan. Okay, terima kasih.